Parah mana? Parah ni. Hari mau melayan. Mana lagi? Fresh ikan, metro, buta harian. I think utusan tak ada kan? Bernama ada tu, bernama. Utusan Kosmo tak ada. Bernama, bernama tu, bernama. Bernama, bernama. Nazrin? Bernama. So, you are ready for tomorrow? Yeah, ready. I think tomorrow will be good because I think ramai fans dah sampai. I think the stadium is smaller, so dia akan boleh rasa the impact lebih. Bintang boleh masuk? Hah? Ram? Boleh masuk ke itu? Dah. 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 Malam dia dah check dengan ahli pertama tadi. This is high school. Nazrin, okay?